Ramai Durian Belanda. Tengok buka dah. Bagaimana? Ha? Cuci lah. Cuci lah. Dah comel tu. Tengok mana. Kan, tengok mana dah, dah tahu kan. Dia tak tengok mana dia tahu dah. Ha. Comel. Yang ni comel ni. Nak masuk. Awak buat apa ni? Nak masuk. Awak nak masuk? Nak suruh semai pokok dalam pasu tu. Saya minta tolong dia. Bawa dengan ni lah. Siapa? Siapa nama? Nama ni. Aku lupa budak. Nama nama? Jihah, Jihah kan? Jihah mesti. Eh? Ha? Hijrah. Hijrah tu. Ha? Bawa banyak. Durian tu. Kalau tak banyak, saya nak bawa tu je. Benda ni. Paket tu. Paket? Ah, pakai. Ha, cuba rancang dua lah. Tak, semai pakai tanah sana. Tanah sana. Tanah ni biarlah, tak payah pakai tanah ni. Mana bawa je tani ke apa? Bawa pasul, letak bawa pokok sekali lah. Semai kat sana tu. Pokok durian? Durian nak kawin ke dia ni? Durian yang tu, yang besar. Lepas tu jambu tak apa, saya nanti deal dengan apa. Saya bawa ni lah, bakit lah. Kau nak letak pokok kan? Boleh ke? Boleh, pokok dua pokok kita hantar gitu kan. Bawa banyak pasu-pasu besar ni. Woi, pasu besar bukan pasu kecil. Yelah bakit lagi, senang angkat. Lepas tu tak kita nolok. Tak muat. Tak muat kan? Pasu, pasu ni? Saya tak kena lepas. Tujuh lah tolok jenang ni tu. Tunggu seorang tak lagi. Tunggu baju lah. Dia recik dah. Memang tak, tak lepas. Dah masuk pokok tu tak lepas dah. Dia besar. Dia besar tu pokok tu. Pasu besar. Sudah ni ke? Pasu dia lagi besar? Tak apa, kena batuk tu. Tengok jauh. Tengok jauh. Tu ni pun tu jambu dah ada. Tu jambu apa? Tak ingat. Duri apa yang tak ingat? Bukan tu. Duri hitam. Duri hitam. Standby lah. Dengan Azul. Dengan siapa? Hijrah kan? Hijrah ikut Cik Azul lagi eh. Nah ni. Cik Zali. Daun tu. Ui, ni dah tinggi dah ni. Sampai melendut. Lima Kasturi mana lagi? Ni. Yang saya rumah Pahang tu mana? Rumah Pahang sana je. Tinggal pokok tu je, pokok mana? Mister aja. Oh, mister je. Mister dengan belimbing buluh ah. Mister belimbing buluh. Mangga habis kan. Betul. Pokok Lima Kasturi ada sikit lagi ni. Lima Kasturi mana? Siapa ni? Yang rumah Pahang. Inilah yang rumah Pahang tu kan? Yang rumah Pahang. Ambil yang rumah Pahang tu. Okay. Lagi tiga. Ini tiga? Kecil ni tinggal lah. Ya, ya, tak apa. Macam mana tak berhubung ambil dia? Sebab ada hutang lagi enam lagi. Tiga. Tiga letak luar. Kalau cantik je. Itu kita punya. Nak. Ambil ni tiga, letak luar. Lagi jambu. Jambu. Yang itu jambu apa itu yang kita semai? Jambu apa yang kita semai itu? Di mana? Yang dua pokok yang kita semai dalam pasu tu. Jambu ni. Jambu seedless. 60. Seedless lagi tiga. Ni tiga. Tiga. Jambu apa aja? Jambu tiga. Letak kat luar. Senang nak nak nak. Mangga cok kanan tiga. Sebab aroma manis dah habis kan. Mana rumah Pahang ni ada enam buah rumah lagi macam ni. Yang dek kau tak ambil gini. Nanti kau ni. Ambil
durian, mangga, mesa, jambu dengan limau. Aduh. Kita kira dah. Sekejap lah. Ha, sekejap lah. Kalau lepas lah letak pokok kan. Wah. Wow. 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 Wow.
Sini mana ni? Pusangking. Pusangking ni.